الله ربي هو الله أدعوك أرجوك غوثا غوثا. Jangan sekali-kali kiranya melalui akan Allah Ta'ala citamu kepada yang lain. Mana cita-cita kita, harapan kita, ya, keperluan kita, hajat-hajat kita, jangan kita sandarkan, jangan kita pandang dari yang lain, melainkan daripada Allah Ta'ala. Sebab itu barang siapa yang mengambil kurniaan Allah, kata ulama sufi, sedangkan hati dia tak ingat itu mun'im, pemberi nikmat, maka menepati barang curi. Dia masuk rumah awak tak bisa salam, tu masuk ke dalam ambil barang, tu curi panggil. Dia kena kenal tuan dia dulu, ya. Masuk rumah kena bisa salam dulu, macam mana. Kalau kita mengambil nikmat Allah Ta'ala, kita kena pandang dia dulu, ya. Bila dia beri sebenarnya suruh pandang dia, asyhadaka wa mata mana'ak, dan bila dia tegaklah asyhadaka qahrah. Dia nak tayangkan kepada kita dia punya sifat qahar, ya. Dalam suasana keadaan isu sekarang ni apa, Tuhan mentajalikan nama dia, apa nama dia? Al-Qahhar, ya. Dia kata kena, tak ada seorang boleh elak, mesti kena. Itu maknanya sebenarnya apa? Kita nak pandang zahir, nak pandang sebalik benda tu. Dia mentajalikan nama. Jadi fi kulli zalik muta'arifun ilaih, dan tiap-tiap dua keadaan sama ada diberi nikmat atau sebaliknya, sebenarnya dia nak memperkenalkan diri dia kepada kita. Itulah matlamat Allah Ta'ala meletakkan kita atas dunia, sebab dia suka makhluk kenal dia, ya. Inni uhibbu an u'rifa fa khalaqal khalaq. Aku kasih bahawa aku dikenal, maka aku jadikan makhluk. Sebab itu Ibnu Abbas, Sayyidina Ibnu Abbas radhiyallahu anhu mentafsirkan ayat wa ma khalaqtul jinna wal ins illa liya'buduni ay illa liya'rifuni. Tidak aku jadikan jin dan manusia illa liya'buduni, ya, melainkan supaya mereka mengabdikan diri kepadaku. Apa makna liya'buduni? Ay illa liya'rifun. Illa liya'rifuni, supaya mereka kenal dan makrifat akan aku. Bila dia kenal Tuhan siapa dia, Allah Ta'ala, dan siapa diri dia, barulah dia akan duduk lain betul, ya. Dia akan berjalan dengan jalan benar-benar, dia mendapat pengenalan daripada Allah Ta'ala. Dan orang yang duduk dalam mengenali Tuhan, dia duduk dalam jannatul mu'ajjalah. Jiwa dia tak ada apa, dan tenang setenang-tenang, tidak ada takut, tidak ada gundah gulana, ya. Siapa dia sebenar-benar yang mengenali Allah Subhanahu wa Ta'ala, selain daripada orang yang paling tinggi, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, para anbiya, para rasul anbiya, para sahabat, para aulia, siapa dia kan? Para arif, orang yang betul-betul mengenali Tuhan, ya. Maka gulungan-gulungan ini diselamatkan oleh Allah daripada perasaan cemas, tidak tenang, gundah gulana, hazan, duka cita, semua tak ada kat dia, ya. Ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa lahum yahzanun. Ketahuilah bahawasanya kekasih Allah, para waliullah, awliya, ahli irfan, ahli ma'rifat, la khawfun alaihim, mereka tak ada sedikit pun ketakutan. Sebab apa? Mereka sudah tenggelam dalam nikmat ma'rifat yang sebenar dengan Tuhan, ya. Sehingga adal man'u ainul ata, ya. Al man'u, Tuhan tak bagi dia tu, itulah sebenarnya rasa pemberian Tuhan. Oh, dia berlazat, talazus billah, dia berlazat dengan Allah Ta'ala, ya. Dia boleh rasakan sehingga bala itu nikmat. Seseorang tidak dikatakan benar-benar makrifat akan Tuhan sehingga dirasakan bala itu nikmat. Kalau dia kata bala itu sakit, itu belum lagi, dia masih kuat terpengaruh dengan unsur nafsan, unsur nafsu. Sebab yang takut sakit, yang takut bala ni apa? Nafsu. Nafsu dia seronok, dia nak sihat, perut bulat, ya, makan kenyang itu, itu nafsu kan, ya. Sedangkan ada dalam bala sebenarnya apa? 1000 rahmat. Satu hadis Nabi kata, inna minaz zunubi zunuban la yukaffiruha as-salah wala siyam wala al-hajj, yukaffiruha al-humum fi talabil ma'isha. Inna minaz zunubi, ada di kalangan setengah daripada dosa, la yukaffiruha as-salah, sembahyang sendiri itu tak boleh kafarah dia lagi, tak terangkat dosa, ya. Sebab dalam hadis-hadis lain, bila kita ambil air semayang ni, gugur dosa tu mengikut titisan air semayang. Minas sagha'ir, dosa kecil, kadang-kadang akhir,
Kalau tak lepas lagi kan kadang dalam sujud Allah hapuskan. Ya, kita sujud habis dosa. Minas sarai, dosa kecil lah. Ni ada jenis dosa tak tanggal kan. Ya, walau siam, puasa lapar tak hilang juga. Walal had, pergi haji tak hilang juga. Walal umrah, bala umrah tak hilang. Oh, berat dosa ni kan. Ya, lakit betul ni. Mana dosa tu tak tanggal dengan amalan-amalan tersebut. Tapi dia boleh tanggal dengan apa? Yukaffiruha al-humum fi talabil ma'isyah. Dosa itu tanggal dengan sebab kesusahan dia dalam mencari rezeki. Orang lain senang hilang, dia kais pagi makan pagi, makam dia tinggi tuan-tuan. Dia kais pagi makan pagi, dosa dia besar mana pun Tuhan hapus kan. Dia sabar dengan benda tu. Ni benda yang kalau kita tilik dengan pandangan nafsu tak nampak. Dia kena tilik dengan kacamata iman dan makrifat dengan suluhan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.